Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatin binti Muhammad Zaki, membawakan matriks 13 PKM 18F 1005. Pada hari ini saya akan membentangkan tentang study case yang grup saya buat untuk subjek DJJ6162. Saya akan mulakan dengan company background. Jadi syarikat yang kami jumpa nama dia adalah Service Master, dan poin kedua adalah syarikat ni adalah syarikat bumi putra swasta yang terkenal dengan perkhidmatan kejuruteraan. Untuk poin ketiga, syarikat ni adalah dia diiktiraf kerana syarikat ni dia berkomited dalam menyediakan perkhidmatan yang bertaraf dunia. Dan poin yang keempat adalah syarikat ni sudah beroperasi selama 20 tahun. Saya akan teruskan dengan scope bisnes. Poin yang pertama adalah flexible service and programmers, dan yang kedua adalah supply of all range of mechanical. Dan poin yang ketiga adalah install of all range of mechanical, dan poin keempat adalah testing of all range of mechanical. Saya akan teruskan dengan team member. Team member dia orang yang ada yang ni project director paling atas yang diketuai oleh Muhammad Izani, dan di bawahnya adalah general manager operation, senior project manager, dan chief executive officer. Saya akan teruskan dengan point application of maintenance system. Yang pertama adalah air conditioning system, yang kedua adalah fire prevention system, dan yang ketiga adalah electric and lighting system, dan yang keempat adalah lift and escalator system. Saya akan teruskan yang slide seterusnya. Ini adalah kelemahan untuk syarikat ni, ada 3. Pertama adalah location of business. Lokasi bisnes ni agak macam tak terdedah, dia tak berada di tempat yang strategik. Dan poin kedua adalah operating time. Masa kedai ni beroperasi hanyalah pada pukul 10 pagi sehingga pukul 5 petang. Dan tidak mengambil jangka masa yang lama lah. Dan yang ketiga adalah lack of marketing expertise. Maksudnya syarikat ni dia tak mengiklankan syarikatnya dengan cara yang baik. Tak menyeluruh iklan dia. Saya akan teruskan dengan suitable maintenance. Poin yang pertama adalah time based maintenance. Yang kedua adalah failure finding maintenance. Dan poin ketiga adalah condition based maintenance, dan yang keempat adalah risk based maintenance. Saya akan teruskan dengan conclusion. Conclusion daripada study case yang kami buat ni untuk syarikat tu adalah syarikat ni kalau dia improvekan kelemahan dia, seperti macam lokasi tempat dia beroperasi dengan masa yang dia beroperasi, dan cara periklanan syarikat dia tu, syarikat ni dia berpotensi untuk lagi berkembang sehingga keluar negara. InsyaAllah. Jadi teruskan. Ini reference yang rujukan yang kami buat untuk buat study case ni. Dan ni adalah gambar syarikat tu lah, syarikat Service Master. Jadi itu saja pembentangan saya untuk study case ni. Terima kasih. Assalamualaikum.